Statistik AADK menunjukkan sebanyak lebih 32,800 pelajar terbabit dengan penyalahgunaan dadah pada 2020. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Alifatah binti Aizam dan nombor metrik 303970 ingin membincangkan tentang isu penyalahgunaan dadah dalam kalangan remaja. Okey, seperti yang kita tahu, isu dadah ini bukanlah satu masalah baru di Malaysia. Dapat kita lihat, saban tahun bilangan penagih dadah semakin meningkat. Tambahan pula, paling membimbangkan adalah penglibatan golongan remaja, terutamanya pelajar sekolah. Menurut laporan berita Astro Awani yang menunjukkan statistik AADK yang semakin meningkat, pada tahun 2020 hingga tahun 2023 dalam isu ini Pada tahun 2020, sebanyak 10,456 kes penyalahgunaan dadah direkodkan melibatkan murid sekolah Dan seterusnya meningkat kepada 10,712 kes pada tahun 2021 Pada tahun 2020 pula, kes membabitkan murid merekodkan sebanyak 11,611 dan meningkat kepada 12,755 kes pada tahun 2023 Antara faktor remaja terjebak dengan dadah ialah yang pertama, kurangnya peranan ibu bapa, kedua, masalah keluarga, ketiga, pengaruh rakan sebaya. Seterusnya, kita akan membincangkan tentang kesan dari penyalahgunaan dadah yang terbahagi kepada tiga iaitu individu, keluarga dan masyarakat. Kesan terhadap individu ialah kemerosotan kesihatan fizikal dan mental serta keciciran akademik dan hilang hala tujuh hidup kesan terhadap keluarga pula iaitu tekanan emosi konflik keluarga dan hilangnya kepercayaan serta menambah beban kewangan akibat kos rawatan dan pemulihan. Terakhir, kesan terhadap masyarakat yang pertak, iaitu meningkatkan kadar jenayah dan ketidaktentraman sosial serta mengurangkan produktiviti tenaga kerja belia pada masa hadapan. Peranan polisi sosial yang pertama, mewujudkan kempen kesedaran nasional contohnya seperti program perkasa, program sayangi hidup bebas dadah. Yang kedua, menyediakan pendidikan awal tentang bahaya dadah di sekolah melalui KPM dan AADK. Yang ketiga, menggalakkan aktiviti sihat melalui program komuniti sukan dan pendidikan nilai. Yang keempat, menyediakan pusat pemulihan remaja seperti Cure and Care Rehabilitation Center. Yang kelima, menyediakan terapi kaunseling, rawatan ketagihan dan pemantauan pasca rawatan. Yang terakhir ialah menyediakan program pemulihan berasaskan komuniti seperti Care and care service center. Antara, Antara dasar yang berkaitan ialah Dasar Dadah Negara 2021 hingga 2025, Dasar Belia Malaysia 2015, Dasar Pendidikan Kebangsaan dan akta yang berkaitan pula ialah Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta Penagih Dadah 1996, Akta Pendidikan 1996. Okey, seterusnya kita beralih kepada peranan dan misi pekerja sosial dalam menangani isu ini. Yang pertama, advokasi iaitu memperjuangkan hak remaja supaya tidak disisihkan, diskriminasi atau dihukum tanpa peluang pemulihan dan mengusulkan agar sekolah menyediakan program sokongan psikososial. Yang kedua, pemulihan dan reintegration iaitu membantu remaja kembali ke sekolah atau belajar kemahiran vocational dan memantau perkembangan pasca rawatan bersama AADK yang terakhir ialah intervensi menyediakan kaunseling individu dan keluarga dan menjalankan terapi tingkah laku motivasi perubahan dan bina harga diri akhir sekali kita akan membincangkan tentang cadangan dan penambahbaikan yang pertama ialah pendekatan bersepadu iaitu memperkuat kerjasama antara sekolah keluarga, pihak berkuasa tempatan dan NGO dalam menangani isu dadah. Yang kedua, pendidikan emosi dan ketahanan diri iaitu meningkatkan model pendidikan di sekolah untuk membina ketahanan diri terhadap tekanan sosial. Dan yang terakhir, pemulihan berasaskan komuniti iaitu menggalakkan pemulihan dalam komuniti bagi membolehkan remaja kembali menyelesaikan diri secara beransur-ansur.